Makan, makan. Nih, kena. Sekap, sekap, sekap. Okey, okey, okey. Ni so lah, Maman so. Ha, ni Maman so. Lagi keluar, lagi keluar. Lagi keluar. Ni Maman so lah. Ni Asian so lah ya. Sentarani. Oh. Ya. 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 Okey. Okey, simpan sau sangai. Si. Boi tola. Tola, sada. Bola lah, sudah nampak tadi. Oh, my. Ha? 打直一下啊。 是要水了，多补了。20啊，19、20啊，19、20，挂K网咕噜。 开枪啊！你那是开枪啊！啊！